Halo, halo. Nama saya Hasmiati binti Zainuddin dari BK1. Saya akan membincangkan tentang topik saya, yaitu 6.1 unit berstruktur istilah anatomi. Anatomi ialah bidang kajian tentang struktur, sistem organ, dan tisu sesuatu organisme. Terdapat tiga jenis anatomi kasar. Jenis yang pertama ialah anatomi regional. Anatomi regional merupakan kedudukan geografi bagian tubuh dan setiap region atau daerah. Contohnya, kaki, dada, kepala, dan lain-lain anggota yang terdiri daripada struktur atau susunan umum yang terdapat pada semua bagian tubuh badan. Jenis yang kedua ialah anatomi fungsi. Anatomi fungsi merupakan kedudukan dan hubungan antara satu bagian tubuh dengan yang lain. Anatomi fungsi juga menerangkan tentang kegunaan setiap struktur dan sistem tisunya. Jenis anatomi yang ketiga pula ialah anatomi makroskopik. Anatomi makroskopik merupakan penglihatan struktur-struktur tertentu dengan hanya menggunakan mata kasar. Seterusnya, saya akan membincangkan tentang bahagian struktur tubuh, yaitu sata sagittal. Sata sagittal ialah bahagian yang membagikan tubuh menjadi dua, kiri dan kanan. Seterusnya ialah sata frontal, bahagian yang membagikan tubuh menjadi dua, bahagian depan dan belakang. Sata transverse, bahagian yang membahagikan tubuh menjadi dua, bagian atas dan bagian bawah. Seterusnya pula ialah istilah kedudukan. Istilah kedudukan yang pertama ialah anterior, iaitu bahagian depan tubuh yang merujuk kepada bahagian hadapan. Dan bahagian posterior pula ialah bahagian belakang tubuh. Yang ketiga pula ialah superior, bahagian atas tubuh. Yang keempat, inferior, bahagian bawah tubuh. Medial, bahagian tubuh yang terdekat dengan garis tengah. Dan yang keenam pula ialah lateral, bahagian tubuh yang menjauhi dari garis tengah. Seterusnya ialah bahagian yang ketujuh, iaitu bahagian proximal, bahagian yang paling dekat dengan tubuh, contohnya seperti sendi lutut, adalah lebih proximal berbanding dengan pergelangan kaki. Seterusnya ialah yang ke-8, iaitu bahagian distal, bahagian yang lebih jauh daripada tubuh. Contohnya, pergelangan kaki adalah lebih proximal berbanding sendi lutut. Seterusnya ialah yang ke-9, ialah superficial, merujuk kepada struktur yang terdekat dengan kulit atau permukaan luar badan. Contohnya, otot terletak lebih superficial daripada tulang. Yang ke-10 pula ialah profundus, merujuk kepada struktur yang terletak lebih jauh ataupun dalam daripada kulit atau permukaan luar badan. Contohnya ialah tulang terletak lebih profundus daripada otot. Seterusnya ialah bahagian dorsal, bahagian yang letaknya mendekati arah belakang ataupun tulang belakang. Dan yang terakhir ialah bahagian ventral, bahagian yang letaknya mendekati bahagian depan ataupun bahagian perut. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.